Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So dalam video kali ni aku nak unboxing satu barang yang aku dapat daripada SHOPEE, which is mic yang baru. Nak tahu tak apa mic tu? Ini dia, Saramonic Blink 500. Mic ni dikira satu mic yang famous juga lah. So mic ni memang ramai YouTuber yang famous yang dah gunakan mic ni. Contohnya macam Syamil Sazli. Ya, pakai sini. Ada kita kecek dua ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test 1 2 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 1. Lepas tu Alif Irfan. Welcome back to YouTube channel Alif Irfan. Mantap. Okay, ramai yang request ke Alif untuk tengok gear, kamera Alif gear. Ashraf Rozami. Saramonic Blink 500. Yes, ni. Okay, kecil je. Ni sama je. Yang ni ada kelebihan dia di mana korang boleh wireless macam aku tengah cakap sekarang ni, ataupun Lepas tu ada lagi lah. So tunggu apa lagi? Jom unboxing barang. So jom buka. Packaging dia memang apa ni? Memang secure, memang nice. Dia balut dengan bubble wrap, memang secure. Wow. So ni dia ada bagi receipt. So inilah barang dia, Saramonic Blink 500 B3. Ni harga, bukan harga dia ni, 800 ni bukan harga dia. So salah harga dia. Ultra compact 2.4 GHz, dual channel wireless microphone system level dia. Itu ni transmitter, receiver. Itu dekat kiri tak ada apa. Dia ada tulis made for iPhone, iPad, iPod. Itu dekat kanan dia tak ada apa sangat. Saya punya ni nama dia Blink 500 B3 TS RSDI. Itu belakang ni dia ada tulis specification dia, transmission, operation range 50 meter, audio output. Lepas tu built-in battery life 6 jam. Dia boleh tahan 6 jam sekali guna. Tak ada apa kot. Kita nak buka. So packaging dia secure, tak ada kamera apa-apa. Oh, kita just slide. Oh, nice. Cantik-cantik. So ini dia Saramonic. Wow, nice lah packaging dia. Okay, nice. Lepas tu kita tengok dekat sini ada apa. Ni apa dia? Oh, ni kabel untuk cas. Ni kabel untuk cas type C. Lepas tu dia ada bagi ini 3.5mm audio jack microphone. Nampak? Okay, ni microphone. Sebenarnya kalau tak nak guna yang microphone ni pun tak apa. Lepas tu dalam ni ada user manual. Oh, dia ada SIM ejector tools. Untuk apa So dekat sini dia ada sertifikat, kertas apa tak tahu. Lepas tu dia bagi stiker, and then dia bagi user manual. Nanti kita akan baca. Oh, ini transmitter, receiver. Dan dekat bawah ni dia ada bagi pouch untuk kita simpan mikrofon Saramonic. So inilah dia receiver and transmitter, Blink 500 receiver, dan dia menggunakan port lighting. Ni untuk iPhone sebab
saya buat video pakai iPhone, so saya beli yang iPhone punya. Lepas tu dekat sini, inilah dia transmitter Saramonic Blink 500. Dekat kiri dia ada volume up and down. Lepas tu dekat kanan dia ada tempat pengecasan. Lepas tu dia ada tempat masukkan mic. Lepas tu dekat atas ni dia ada mikrofon dia. Dan dekat bawah ni saya tak tahu. Lepas tu dekat belakang ni dia ada clip. Clip ni untuk kita sangkut dekat baju. Ok, itu je aku rasa. So nanti aku nak baca user manual and then aku akan try mikrofon ni. Ok guys, so sekarang aku nak tunjukkan dekat korang cara nak gunakan Saramonic ni. So caranya simple je, korang ambil yang receiver ni and then korang masukkan dekat tempat cas iPhone korang. And yang warna kuning ni dia facing dekat atas. Korang masukkan yang ni, masuk. Lepas tu yang transmitter ni korang onkan. Korang tekan lama-lama and dia akan nyala and then dia akan pairing terus dengan yang receiver tu. Ok, so sekarang ni korang boleh dengar tak? Boleh dengar tak? Ni audio daripada Saramonic. Ok tak? Ok tak? So sekarang aku nak test Saramonic ni dekat luar. Nak uji kebolehan distance, jarak. Berapa jauh dia boleh pergi. Ok, jom. Hey, hello. Buat apa tu? Hello, test. Boleh dengar tak? Boleh dengar tak? Test. Hello, test. Test mic 1 2 3. Ni test mic daripada Saramonic Blink 500. Okay, Saramonic Blink 500 boleh dengar tak? Sekejap. So sekarang saya dah semakin jauh. Boleh dengar tak? Okay, sekarang dah gelap. Dengar tak? Ini test mic. Aku rasa ni jauh dah. Tapi aku tengah pergi jauh ni. Okay, sekarang dah gelap. So aku rasa aku akan pergi ke sana balik. Test.